Guys, assalamualaikum. Selamat petang, guys. Bawa balik kerja. Apa ni? Malas rasa ni, tapi sahabat kita ajak. Kita botol. Kasi jalan tengok macam mana. Sahabat kita Radi Fishing ni tanya kita WhatsApp nak turun tak tahun ni. Tanya kita. Kita telefon dia, dia tak nak. Aduh. Okay, guys. Masih sama. Tengok. Jom lah, kita mancing. Okay, guys. Go. Guys, kita ambil ikan Radi Fishing tadi. Okay, bapak. Dia datang dah pagi tadi. Dia miss. Mana ikan dia tadi? Makan upan ni pulak. Tengok letak geduk. Ha? Tu kat juga. Ya, tu ya tu. Kat juga. Pas bawah. Aku sama-sama tak menua air kat honde. Strike, guys. Guys, kita ambil ikan radi, guys. Kita ambil ikan radi, guys. Kita ambil ikan radi, guys. Guys, kita ambil ikan radi, guys. Guys, kita ambil ikan radi, guys. Kita ambil ikan radi, guys. Bro, jangan marah, bro. Aduh. Telepon tak nak akak. WhatsApp tak nak balas. Okay, guys. Kita tapau ya. Sungai ni banyak aktiviti ya. Kita tapau ya. Dapat tapau ya. Siapa-siapa datang, dapat tapau ya. Bawa balik. Okay, guys. Update jari. Ya, yeah, berjaya kita ambil ikan rading tadi. Aduh, hai. Gelak. Juga nak gelak ni. Aku anu ngake duk. Dengan air bekas babi lah. Mau dua kelo gelak-gelak ni. Monster. Hai. Pekak saya tiba-tiba. Oi. Oi, padu. Cek. Baga. Curuk, wey, curuk, wey. Curuk dah gelak hari ni. Aku tujuh ngai lagi. Apa ni, cek lajuk. Aku biar tak palo dah. Tak apa.
Orang mana? Ha? Ha? Apa? Kek laju. Babi. Sakut babi. Babi. Gila. Segi pula. Eh, cik-cik waking. Daya hanyut. Ha, kat segi ke ni. Nak apa kau? Ah, apoknya kena buat klik yogurt ni. Kena tapal lah tu. Segar ke tak? Ha? Eh, kena tapal lah. Mana babi ni? Oh tu. Paiko-paiko saku. Pagok. Okay guys, setakat ni je aku mancing. Ha, pelik gila guys. Ha, dah gelap dah, dah maghrib dah. Dapat 2 ekor, curuk seekor, lepas curuk tu. Harap-harap dia selamat lah. Ha, dari puak-puak, apa ni, puak-puak cari ke secara ganas. Okay guys, jangan lupa subscribe, like, komen guys. Terima kasih menonton guys. Let's go. Bye-bye.